Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Kali ini Nuhaki berada di tempat yang paling tinggi. Hai, apa khabar? Sihat semua? Kali ini Nuhaki nak cerita pasal suruhan jaya kabut. Tapi selalunya dalam kelas Nuhaki sebut kabut. Okey, kita terbang dulu. Wih. Ha, tengok ni. Ha. Cantik kan pemandangan daripada atas? Kalaulah kita dapat terbang kan. Okey, kita mendarat. Okey, jom masuk ke dalam rumah. Nuhaki enggak pandai bahasa Inggeris kok. Kenapa Nuhaki sebut kobot? Sebab nanti senang nak eja. Supaya tak salah. Minta maaf semua. Okey, kita patah balik kepada fokus kita berkenaan dengan suruhan jaya kabut. Jadi diharap awak semua tahu apa itu suruhan jaya kabut. Suruhan jaya kabut ini adalah langkah-langkah pembentukan Malaysia. Suruhan jaya ini telah disertai oleh 3 orang pegawai British, iaitu Lord Cabot, Sir Anthony Abel dan Sir David Waterston. Rakyat tempatan yang menyertainya adalah Datuk Wong Foni dan Tan Sri Ghazali Syafi'i. Suruhanjaya ini ditubuhkan untuk apa ya? Ha, jom kita naik atas. Jadi Nuhaki akan cerita sampai kita menjelajah rumah ini. Banyak juga belaan. Ada bermacam-macam binatang di sini . Kenapa suruhanjaya kabut ini ditubuhkan? Okey, yang pertama adalah meninjau pendapat rakyat Sarawak dan Sabah tentang gagasan Malaysia. Yang kedua, membuat penilaian. Yang ketiga, mengemukakan cadangan kepada pihak British. Jadi, suruhanjaya ini telah meninjau pendapat penduduk Sarawak dan Sabah. Pada yang sama, suruhanjaya ini juga telah menerima memorandum yang dikemukakan oleh pelbagai pertubuhan. Suruhanjaya ini memulakan tugas dari bulan Februari sehingga bulan April 1962 dan mengumpulkan laporan mereka kepada kerajaan British pada bulan Jun 1962. Setakat ini, awak semua boleh faham apa yang Nuhaki ceritakan berkenaan dengan Suruhanjaya Kabut. Jadi, menurut laporan Suruhanjaya Kabut, jeng, tumpang lalu, kita turun dulu ya. 1/3 penduduk Sarawak dan Sabah menyokong gagasan Malaysia tanpa syarat. 1/3 menyokong dengan syarat, iaitu kepentingan mereka harus dilindungi. Dan 1/3 lagi menginginkan kemerdekaan sebelum menyertai Malaysia. Jom tengok tanaman saya. Banyak pokok sayur. Tu belaan pula. Okey, kita tengok apa cadangan suruhanjaya ini. Yang pertama adalah Perlembagaan Malaysia yang baru harus berasaskan Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu 1957. Yang kedua, Sarawak dan Sabah akan diberikan kuasa menentukan dasar immigration. Yang ketiga, bahasa Melayu dijadikan bahasa kebangsaan. Yang keempat, jaminan terhadap hak dan kedudukan bumiputera Sarawak dan Sabah. Yang kelima, pemberian nama Malaysia kepada negara baru yang dibentuk. Dan yang terakhir, pakcik. Ada pakcik rupanya. Yang terakhir adalah penentuan tarikh penubuhan Malaysia. Cadangan suruhanjaya ini telah dipincikan oleh Jawatan Kuasa Antara Kerajaan ataupun JAK. Jadi, itu saja untuk penceritaan berkenaan dengan suruhanjaya kabut. Pakcik pun dah tak nak dengar. Okey, Nuhaki harap semua boleh faham berkenaan dengan suruhanjaya kabut. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Selamat malam semua.